MotoGP 2017, mengetahui ramai pelumba senior Moto2 telah beralih arah ke kategori MotoGP, pelumba Moto2 negara Hafiz Syahrin akan menggunakan kelebihan cuba menaiki podium pada musim baru ini. Saya ingin jejak kaki saya ke podium lebih 2-3 kali kerana persaingan yang kuat dah pergi ke MotoGP seperti Zarco, Alex Rins, Lowers, Folger. So mungkin saya dapat beri saingan kepada Luthi, Morbidelli dan Nakagami. Mungkin saya dapat beri yang terbaik daripada tahun lepas. Ketika ini Hafiz Syahrin sedang fokus menjalani latihan fizikal untuk menguji jentera baharu secara rasmi di Litar Jerez Spanyol awal bulan Mac depan. Selepas itu latihan akan diteruskan di Qatar sehingga bermulanya perlumbaan pertama MotoGP bermula 23 hingga 26 Mac di Litar Losai Qatar. Hafiz ditemui RTM di Litar Sepang pada sesi ujian masa pertama pramusim MotoGP yang berakhir semalam.